Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi BOSTI membangunkan sistem pengurusan vaksin ataupun VMS. Menterinya Datuk Seri Dr. Adham Baba berkata, sistem itu boleh menyimpan rekod data vaksinasi yang dapat menjana sijil vaksinasi bagi setiap penerima vaksin. BOSTI juga telah membangunkan Vaksin Management System ataupun VMS bagi penyimpanan rekod data vaksinasi melalui teknologi blockchain yang dapat menjana sijil vaksinasi bagi setiap penerima vaksin. Dan BOSTI juga menghasilkan aplikasi Vaksin Certificate Verifier untuk memastikan setiap sijil digital vaksin adalah tulen melalui kod QR.